Belum lagi. Belum, belum lagi. Pergi dekat. Pergi dekat. Belum. Senyum. Peace. Pandai ibu, pandai ibu. Peace ke ibu. Cepat, peace. Tengok ibu, tengok ibu. Pandai ibu, pandai ibu. Bukan pergi ke ibu. Okay, kamu. Pandai ibu, sini. Senyum. Senyum. Pandai ibu, senyum. Pandai ibu, pandai ibu. Pandai ibu, tengok ibu. Tengok ibu, tengok ibu. Tengok ibu. Okay, buat peace. Peace. Senyum. Pandailah dia. Yeay. Yeay. Yang tu ada aku tu. Rasa ada hadiah. Dua-dua Aidan punya hadiah. Dia punya hadiah. Siapa bagi? Siapa bagi ni? Awak punya dua. Vitamin dua. Ada satu je. Tiga. Bapa punya satu je. Aidan ada dua. Ada. Aidan. Yang tu angka ada baik tu. Apa balon dinosaur? Ambil, ambil, ambil. Jalan apa tu? Nice shop. Nice shop. Nah, ni Aidan punya hadiah. Aidan, buka. Kau buka. Ambil dah gambar dulu. Dah ambil gambar dah tadi. Lagi ambil gambar semua. Ni belon. Oh, tak ambil gambar lagi. Tapi gambar kena letak balik belon. Baba, tolong Baba. Okey. Wow, wow, wow.
Macam mana nak buka dia? Okey. Let's go.